Ya Richard on the move. Bila kita sanggup tak? Sampai senang. Bila kita sanggup senang. Ayo kayak apa nak? Oi, gigu gigu payah. Ayo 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 okay, relax relax. Ayo islok ya. Sige, kuan ayo. Op ya. Corona ko habis rahon ako, kira. Oh lagi, kira. Kakak ibat tu ah. Open open open. Gigi gigu nak. Kebuhi gerja. Utang ini. Aduh, kuat aja. Sorry kayo. Kelop nak larang berapa ni baru gerak nak? Kelop kira kau. Hei, orang sana kira. Kuisi tengah. Pero